baca dulu dekat kan Cosmo. Cosmo tu tulis tu tak benar pun. Itu tak benar. Jadi kalau nak tahu lebih lanjut lagi boleh tu boleh pulang pada cerita ini untuk ini badminton kita sekejap. Saya rasa jumlah tu mungkin tidak relevan kerana sokongan daripada pihak Astro akan merangkumi pelbagai perspektif dan juga untuk merangkumi pelbagai acara dan aktiviti-aktiviti yang akan dijalankan sepanjang majlis perkahwinan ini. Saya rasa jumlah tu mungkin satu spekulasi yang tidak akan saya sahkan di sini. Tapi apa yang saya boleh sahkan ialah kami akan cuba memberi sokongan dan juga persembahan.